Jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS. Dan pada kali ini kita akan mereview SKC Kamen Rider Ichigo The Next. Hongo Takeshi, Kamen Rider Ichigo version The Next daripada movie Kamen Rider The Next, tak sama dengan Ichigo yang ni, okey, merupakan salah satu rider dalam movie tersebut dan Hongo Takeshi adalah identiti manusia beliau. Untuk rilis ni hampa sepatutnya dapat kotak coklat kerana ini adalah rilis eksklusif. Keluar saja daripada kotak dan Bandai did it again. Beautiful. Bagi aku, Bandai dah berjaya menangkap segala detail pada suit yang diguna pakai dalam movie The Next. Hampa boleh nampak dengan jelas detail-detail battle damage di dia punya helmet, lipatan-lipatan suit kostum dia, detail kat tapak kaki pun ada. Aku ada nampak yang orang komplain proportion untuk dia punya torso ni mungkin sepatutnya sedikit lagi lebar, dan aku agak setuju, tetapi bagi aku it's not that bad. Aku just imagine someone yang sangat kurus pakai suit ni dan it works for me. Muffler yang dipakai untuk figure ni adalah kain berwire. Aku ada nampak orang komplain mengatakan muffler ni agak besar dan tebal, dan untuk part ni aku setuju, but again it's not that bad. Aku menghargai Bandai menggunakan kain untuk part ni dan bukan plastik macam selalu, but it can be better. Paint apps dekat aku punya tali pinggang mungkin sedikit sloppy, but size comparison, Ichigo The Next ni size standard untuk SKC pada skala 1/12. Untuk aksesori pertama sekali kita akan dapat tangan dia all ball joint, nak tukar tarik saja. Hampa akan dapat 4 pasang tangan kiri dan kanan. Aksesori seterusnya kita akan dapat kepala manusia untuk Hongo Takeshi. Nak guna kepala ni, just cabut kepala rider yang sedia ada, masukkan rambut untuk kepala manusia dan pasangkan kepala manusia. Okey, in person tone kulit untuk kepala ni tak sekuning ni, tapi kamera aku racist. Side note, rambut untuk kepala manusia dengan kepala rider tak sama. Jujur aku cakap, selalunya aku tak percaya bila Bandai cuba buat muka manusia, sebab kadang-kadang scalp depa tu nampak macam pelik. Tetapi untuk SKC Ichigo The Next ni aku sangat impress, sebab hampa boleh nampak dengan jelas likeness muka ni kepada pelakon Hongo Takeshi, Masayaki Kawada. Aksesori terakhir, hampa akan dapat antena spare. Antena yang dipakai untuk Ichigo The Next ni agak fleksibel dan pada pendapat aku maybe tak senang untuk patah, but baguslah juga Bandai bagi spare. Articulation, kepala dia boleh tengok atas takat ni tak banyak mana, boleh tengok bawah takat ni, boleh teleng side to side, pusing 360 tak ada masalah. Tangan boleh tolak ke depan, pusing 360 tak ada masalah. Tangan boleh tolak ke tepi, takat ni lebih dari 90 degree, very nice. Bicep swivel, beautiful double jointed elbow. Dia punya glove I guess boleh swivel. Wrist swivel, sepatutnya ada atas dan bawah, tetapi dia punya range tu tak ada langsung. Tetapi ke kanan dan ke kiri tak ada masalah. Dia boleh arc ke belakang, takat ni very nice. Bila hampa arckan dia ke belakang, kemungkinan akan ada gap di bahagian dada dia ni. Hampa boleh tolak dia punya abs ke atas untuk cover sedikit bahagian tu. A very nice touch. Tetapi sayangnya dia tak boleh crunch ke depan disebabkan design armor di dada dia dan di abs dia. Actually untuk bahagian abs dia ni, bahagian lain kecuali dia punya armor adalah getah. So maybe hampa boleh force ab crunch, tetapi aku sangat-sangat tak sarankan. Range yang akan hampa dapat pun aku tak rasa worth it. Boleh say, wow, what the really Bandai? Perlu ke? Boleh side to side, chest dan waist rotation tak ada masalah. Boleh sepak ke depan takat ni, boleh sepak ke belakang takat ni. Beautiful knee bend.
Kenapalah ni pad ni tak boleh lekat dekat lutut? Aku tak faham, Bandai ni ada perjanjian darah dengan Cthulhu ke apa? Jangan lekat ni pad dekat lutut. Tapi kami skap je itu. Bullshit. You know, tiap-tiap kali aku marah pasal mainan kan, aku teringat umur aku. Dan aku tertanya, apalah aku buat dengan hidup aku? Beautiful spread. Thigh swivel. Bahagian bawah lutut dia ni hampa boleh swivel sedikit. Sehingga hari ni aku tak tahu kenapa dan pendapat peribadi aku tak mencapai apa-apa sangat pun. Ankle boleh tolak ke atas takat ni. Boleh tolak ke bawah takat ni, tak banyak mana. Ada toe joint. Finally, a very good ankle pivot. Dan tibalah kita ke persoalan yang tersangat penting. Patutlah kami beli. Daripada segi rupa saja, aku rasa figure ni dah marvelous. Dan daripada apa yang aku tahu, Bandai memang berusaha keras untuk menangkap rupa suit Ichigo dan ditranslatekan kepada bentuk mainan. Dengan apa yang aku bayar dan apa yang aku dapat, aku rasa dah cukup seronok. Tetapi ada beberapa benda yang aku kurang berpuas hati. Tak adanya app crunch di figure ni agak mengecewakan aku kerana bagi aku itu adalah salah satu basic point of articulation. Depa berjaya menangkap rupa suit ni tetapi depa korbankan satu point of articulation, which personally bagi aku tak worth it. Another negative point, release ni rasa sedikit kosong tanpa sebarang weapon. Yes, aku tahu Ichigo ni memang tak ada apa-apa weapon, tetapi include lah sikit efek part penumbuk ke penendang ke. Stand lah komand-komand pun. So markah aku untuk SKC Kamen Rider Ichigo The Next Hogo Takeshi, aku boleh bagi 9/10. Another solid release underline SKC. Kalau hampa peminat Kamen Rider, especially daripada era Showa, hampa patut letak figure ni dalam list wajib beli hampa. Kalau hampa suka dengan apa yang hampa tengok, dan aku berani jamin hampa akan suka dengan apa yang hampa akan dapat. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Seperti biasa, kalau hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, comment, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif aku amat alu-alukan. Dengan itu, Syah dari SMS signing out.